هداية نصوح لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نعرف بأوامرك ونعرف برحمتك وصلاة محمد ونعم الملائكة المقربين وخرجنا من ظلمة الوحي وافتح علينا برحمتك وعلينا صدقك يا رب اشرح لنا صدرنا ولساننا واحلل عقدة من لساننا قال الشيخ المصري كان نفعنا في الدارين آمين. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Dan kata mereka itu Yahudi dan Nasrani. Kata oleh mereka itu, yakni kata oleh Yahudi dan juga kata oleh Nasrani. Jadi masing-masing kata. Kata jadi oleh kamu Yahudi atau Nasara, nescaya kamu dapat hidayat. Jadi di sini bukan maknanya Yahudi dan Nasrani mereka bermuafakat di atas suruh beragama Yahudi atau Nasrani, diberi pilih untuk masuk Yahudi atau diberi pilih masuk Nasrani, bukan maksudnya begitu. Bahkan masing-masing kata. Jadi orang Yahudi dia kata kepada orang mukmin, jadilah kamu orang Yahudi. Nescaya kamu dapat hidayah. Sebelah balik Yahudi pun dia kata juga pada orang Muslim, orang mukmin, jadilah kamu orang Nasrani, nescaya kamu dapat hidayah. Jadi maknanya orang Yahudi dia ajak masuk agama Yahudi, orang Nasrani ajak masuk agama Nasrani. Jadi masing-masing. Jadi maknanya Yahudi nak bagi orang mukmin tu jadi Yahudi, orang Nasrani nak orang mukmin tu jadi Nasrani. Bukan maksud katanya Yahudi dan Nasrani beri pilih, Nasrani pun baik, Yahudi pun sama, bukan maksud begitu. Jadi masing-masing kata. Tengok dia katanya sekali lagi, kata mereka itu Yahudi dan Nasrani. Maknanya kata ni masing-masing kata. Yahudi kata cara dia, Nasrani kata cara dia. Jadi olehmu Yahudi. Ini perkataan orang Yahudi. Olehmu, oleh kamu, kamu tu orang mukmin. Atau Nasara, yang jadi olehmu, oleh kamu Nasara, ini kataan orang Nasrani. Nasya kamu dapat hidayah. Jadi maknanya duduk dalam agama Islam tu tak dapat hidayah. Nak dapat hidayah kamu orang Yahudi katanya. Jadi orang Yahudi dia katanya kamu duduk dalam agama Islam kamu tak dapat hidayah. Kamu kalau nak dapat hidayah mesti kamu masuk agama Yahudi. Sebelah balik Nasrani pun kata macam tu juga. Kamu duduk dalam agama Islam, kamu tak dapat hidayat. Kamu nak dapat hidayat, kamu kena masuk agama Nasrani. Maknanya kata yang pertama Yahudi Madinah dan yang kedua Nasara Najran bagi segala mukmin. Mana kata yang pertama ini, perkataan yang pertama tu ialah perkataan Yahudi yang ada kat Madinah. Yang kedua ini, perkataan yang kedua tu ialah perkataan orang Nasrani yang ada di Najran. Kata bagi segala mukmin. Jadi tuju kepada orang mukmin. Jadi orang Yahudi nak bagi orang mukmin tinggal Islam, masuk Yahudi. Orang Nasrani dia nak suruh orang mukmin tinggal iman, tinggal Islam, masuk agama Nasrani.
Arti Yahudi kata kepada Muslimin, kamu jadi Yahudi dapat hidayah. Dan Nasara demikian juga. Kata begitu. Kamu jadi Nasara, kamu dapat hidayah. Itu mana kata masing-masing kata. Maka jadi Allah Ta'ala cerita beritahu kepada orang mukmin bahwasanya orang Yahudi itu ada begitu. Memanglah dah orang mukmin, sahabat-sahabat Nabi pun dah tahu. Katanya orang Yahudi ada cakap begitu, Yahudi Madinah ada cakap begitu, orang Nasrani di Najran ada cakapnya begitu. Maka apabila ada perkataan begitu, maka Allah Ta'ala ajarkan orang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya untuk nak jawabkan perkataan Yahudi dan Nasrani. Maka ini jawapannya diajar oleh Allah Ta'ala kepada Nabi dan kepada sahabat-sahabat Nabi untuk nak jawab perkataan itu. Kul, kata olehmu bagi mereka itu, bagi Yahudi dan Nasrani. Ya Muhammad, olehmu, kamu tu siapa? Tuju kepada Nabi Muhammad. Tuju kepada Nabi Muhammad dan sahabat dia dah. Bal millata Ibrahim Hanifa. Bal millata Ibrahim. Bal millata Ibrahim Hanifa. Tetapi agama Nabi Ibrahim hal cenderung daripada agama sekalian kepada agama Islam itu kami ikut. Maknanya jadi orang Yahudi tu dia suruh orang mukmin tu ikut agama Yahudi, orang Nasrani suruh orang mukmin ikut agama Nasrani. Maka Allah Ta'ala ajarkan jawab, katanya kami tak ikut agama Yahudi, kami tak ikut agama Nasrani, bahkan kami ikut agama Nabi Ibrahim. Mana begitu. Bahkan tetapi macamnya tak guna tetapi bahkan itu lebih macam. Tetapi ini bahkan maknanya kami tak buat macam kamu kata, kami tak ikut kamu, kami tak buat macam kamu kata tadi mengikut Yahudi masuk Nasrani, kami tak buat begitu, kami tak akan ikut agama Yahudi, kami tak akan ikut agama Nasrani, bahkan kami ikut akan agama Nabi Ibrahim. Kami tak akan ikut agama Nasrani, kami tak akan ikut agama Yahudi, bahkan kami nak ikut agama Nabi Ibrahim. Agama Nabi Ibrahim ialah agama Islam yang mana sekarang dibawa oleh Nabi Muhammad. Tetapi bahkan agama Nabi Ibrahim hal cenderung daripada sekalian agama kepada agama Islam itu kami mengikut. Kami ikut. Itu dia letak di belakang. Maknanya bal millata tu kalau nisbah i'rab nahwunya millata Ibrahim tu atas pada itu apa jadi maf'ul lebih bagi fa'il yang mahdzuf. Jadi maf'ul lebih bagi fa'il yang mahdzuf, mana bal nattabi' millata Ibrahim, bahkan mengikut oleh kami akan agama Nabi Ibrahim. Tetapi mengikutnya ni, tetapi ini bahkan agama Nabi ini mengikut kami, kami ikut akan agama, atau kami ikut tu dia letak di belakang. Kalau kami ikut tu letak di depan pada agama, tulisan dia tu lebih comel. Jadi maknanya bahkan kami ikut akan agama Nabi Ibrahim. Tu senang nak faham. Kalau begitu, bahkan kami ikut akan agama Nabi Ibrahim. Kami tak ikut kamu Yahudi Nasrani, kami tak ikut kamu, kami ikut agama Nabi Ibrahim. Ialah agama Islam. Agama Islam. Yang mana agama Islam tu sekarang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi agama Nabi Ibrahim hal cenderung. Jadi nak tafsir mana Hanifah.
cenderung daripada cenderung daripada sekalian agama-agama. Cenderung daripada ni, tinggal daripada sekalian agama-agama. Pada agama Islam ni, tuju kepada agama Islam. Dia dia begini. Dia Hanifah. Hanif lawan dianya Zaigun. Dia begini. Kalau Hanif tu contohnya ini mata apa? Mata neraca misalnya. Ini mata neraca. Sekarang dia betul. Kita katanya sebelah ni, sebelah kanan saya ni Islam. Betul. Lepas tu sebelah ni yang salah. Agama lain pada agama Islam. Kita katanya sebelah kanan saya ni agama Islam, agama yang betul. Lepas tu sebelah kiri saya ni agama yang lain daripada agama Islam ialah agama yang salah, yang sesat. Maka sifat Nabi Ibrahim tu cenderung ke sebelah ni. Cenderung kepada sebelah ni maknanya cenderung kepada agama Islam, tinggalkan agama lain daripada agama Islam yang sesat. Itu mana cenderung begitu. Maknanya kalau maknanya Nabi Ibrahim tu ialah orang agama Islam, bukan orang agama lain. Maksudnya begitu. Maknanya salah katanya sebelah kanan saya ni agama Islam, agama yang betul. Lepas tu sebelah ni, sebelah kiri saya tu agama yang sesat, yang agama lain-lain lagi, agama asing. Maka Nabi Ibrahim dia cenderung ke mana? Dia cenderung ke mana? Mana dia ni cenderung kepada sebelah kanan ialah agama Islam. Tinggal jauh daripada agama lain-lain, agama asing. Apa makna cenderung? Maknanya dia ni orang Islam, bukan orang agama asing. Maksudnya begitu. Itu cenderung. Dia panggilnya begitu. Kalau nak banding tu begitulah. Tapi kalau Zaigun, dia belah balik kanan ni yang betul, belah balik kiri ni yang salah. Kalau Zaigun maknanya cenderung kepada yang salah. Suka kepada yang salah maknanya salah. Orang duduk dalam kesalahan, tidak duduk dalam betul. Begitu. Itu makna Hanif. Hanif itu makna cenderung daripada sekalian tinggal. Tinggal daripada sekalian agama, yakni agama asing lain pada agama Islam, dan agama pada yang menghadap menuju kepada agama Islam. Maknanya dia ni orang Islam, bukan agama asing. Jadi maknanya, jadi balas jawapan mereka, katanya mereka ajak masuk Yahudi, masuk Nasrani, kita pun jawab kata kami ikut agama Nabi Ibrahim. Yang mana Nabi Ibrahim itu ialah orang agama Islam, bukan orang agama asing. Maknanya maksudnya kami nak tetap di atas agama Islam, tak nak ikut agama Yahudi, kami tak nak ikut agama agama Nasrani Yahudi. Sebab Nabi Ibrahim ialah orang agama Islam, bukan orang Yahudi. Ibrahim bukan orang Nasrani. Begitu. Lepas tu kalau tanya kenapa ambil Nabi Ibrahim? Sebab Nabi Ibrahim tu keturunan mereka. Sebab nenek bagi mereka. Sebab mereka ni orang-orang Yahudi Nasrani itu keturunan Bani Israel, cucu cicit daripada talian Nabi Ibrahim. Sama juga dengan Nabi Muhammad. Begitulah. Jadi akad Nabi Ibrahim tu sebab kalau kita katanya memanglah tepat bertemu antara orang Yahudi dan Nasrani dengan Nabi Muhammad, bertemu di Nabi Ibrahim. Kalau mengikut talian nasab mereka, orang Yahudi talian Nabi Yaqub, anak Nabi Ishak, anak bagi Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad talian daripada Nabi Ismail, anak bagi Nabi Ibrahim. Jadi maknanya
Jadi kita apabila bercakap tu tak naik siapa Nabi Ibrahim, Nabi Nuh lah. Sebab kita ambil yang tepat jadi berkongsi pada nenek tu ialah pada Nabi Ibrahim. Begitulah. Wa ma kana minal musyrikin, dan tiada ia Ibrahim, ia tu siapa dia? Nabi Ibrahim. Tiada ia Ibrahim itu daripada jumlah golongan kafir musyrikin. Jadi Nabi Ibrahim bukan orang musyrikin, bukan orang kafir. Lagi pulanya maknanya dia ni bercenderung kepada agama Islam, mana dia ni orang agama Islam, lagi pula dia ni bukan orang kafir, orang musyrikin. Sebab tu kami ikut agama Nabi Ibrahim. Agama Nabi Ibrahim tu ialah agama Nabi Muhammad, ialah agama Islam. Begitulah. Jadi maknanya kami tak akan ikut agama Nasara, agama Yahudi, kami ikut agama Islam. Begitu ya lah. Begitulah. Wa ma kana minal musyrikin, abi di situ. Qulu, kata olehmu, sekalian mukmin. Ni tuju pada orang mukmin lagi. Qulu, kata oleh kamu, yakni katalah orang mukmin semua kepada orang Yahudi, kepada orang Nasrani. Untuk nak tadi dia ajar kepada Nabi Muhammad, di sini ajar kepada orang mukmin pula, nak balas jawapan, nak jadi jawapan kepada mereka ajak masuk Yahudi Nasrani sana. Yang tadi, jadi kita orang mukmin jawabnya begini, qulu, kata oleh kamu, sekalian orang mukmin, sekalian mukmin, amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati. Sikit perhentian. Kalau nak tahu Nabi Ismail dengan Nabi Ishaq tu, siapa dia abang, siapa dia adik? Siapa dia abang, siapa dia adik, tengok di sini. Yang sebut dulu tu abang, yang sebut di belakang tu adik. Tengok di ayat ni. Lagi pulanya Ishaq dan Yaqub, siapa dia anak, siapa dia bapa? Maka tengok, yang sebut dahulu tu bapa, yang sebut di belakang tu anak. Jadi Yaqub anak Ishaq, bukan Ishaq anak Yaqub. Setengah orang tu keliru. Jadi senang. Jadi maknanya Yaqub anak Ishaq. Sebab tu sebut Yaqub kemudian daripada Ishaq. Ishaq tu adik kepada Ismail, sebab tu disebut kemudian daripada Ismail. Itu satu perhatian. Kembali pada cerita kitanya. Qulu, anak kata olehmu, sekalian mukmin, amanna billahi wa ma unzila ilaina. Ni disuruh kata begini, kata tuju kepada orang Yahudi yang mana mereka seru masuk Yahudi, dan tuju kepada orang Nasrani yang mana orang Nasrani serukan orang mukmin masuk agama Nasrani. Maka jawabnya begini, katanya begini, amanna billahi amanna billahi wa ma unzila ilaina. Telah beriman kami dengan Allah dan barang yang diturunkan kepada kami. Kami beriman dengan Allah, kami beriman dengan kitab yang diturun kepada kami. Apa dia? Daripada Quran. Maknanya barang yang diturun kepada kami itu apa benda? Ialah Quran. Itu mana daripada Quran. Dipanggil lil bayan. Barang yang diturun pada kami itu apa benda? Ialah Al-Quran. Jadi kami sekarang dah beriman dengan Allah. Kami sekarang dah beriman dengan kitab yang diturun kepada kami ialah Al-Quran. Wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati, dan barang yang diturun kepada Nabi Ibrahim
Mana apa dia barang yang diturun kepada Nabi Ibrahim daripada suhuf yang 10. Suhufi Ibrahim wa Musa. Sabbihisma rabbikal a'la, tu hujung dia katanya suhufi Ibrahim, suhuf Nabi Ibrahim. Jadi yang diturun kepada Nabi Ibrahim tu tak jadi kitab, jadi bentuk suhuf. Jadi bukan bentuk kitab, bahkan bentuk suhuf. Lepas tu suhuf yang diturun pada Nabi Ibrahim tu ada berapa banyak? Jawabnya 10. Ada 10 suhuf. Nah. Dan Nabi Ismail. Maknanya barang yang diturun kepada Nabi Ibrahim daripada suhuf yang 10. Dan Nabi Ismail, maknanya barang yang diturun pada Nabi Ismail dan Ishak dan Yakub dan segala anak-anaknya anak Yakub. Anak cucu Nabi Yakub. Termasuk Nabi apa yang macam ni? Nabi Yusuf. Lepas tu turun ke bawah sampailah kepada Nabi Musa. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiyan nabiyyuna min rabbihim. Dan barang yang didatang akan Nabi Musa daripada Taurat dan Nabi Isa daripada Injil, dan barang yang didatang segala nabi-nabi datang tu daripada Tuhan mereka itu. Itu daripada segala kitab-kitab dan mukjizat. Jadi sikit lagi, la nufarriqu baina ahadim minhum, tiada kami farak membeza antara seorang daripada mereka itu, seperti Yahudi beriman dengan Taurat saja, tiada beriman dengan Injil dan Quran, dan seperti Nasara beriman dengan Injil saja, tiada beriman dengan Taurat dan Quran. Jadi maksudnya begini. Apabila orang Yahudi dia kata kamu masuklah agama Yahudi, tentu kamu dapat hidayat. Sebelah balik orang Nasara pun kata macam tu juga. Kamu masuklah agama Nasara, tentu kamu dapat hidayat. Maka Allah Ta'ala suruh ajarkan orang mukmin jawabnya begini. Jawab kata, kami beriman dengan Allah dan kami beriman dengan Quran yang diturun kepada kami, dan kami beriman dengan suhuf-suhuf yang diturun pada Nabi Ibrahim dan Ishak dan Ishak Yakub, Ismail, Ishak Yakub dan anak cucu, dan kami beriman dengan kitab yang diturun pada Nabi Musa ialah kitab Taurat yang beriman, dan juga kami beriman dengan kitab Nabi Isa ialah kitab Injil, wa ma utiya an-nabiyyun, dan kitab-kitab yang diturun kepada mereka yang belakang seperti Zabur bagi Nabi Daud, dan segala mukjizat-mukjizat yang berlaku pada nabi-nabi yang dahulu. Jadi kami beriman ke semua, tak macam kamu. Tak macam kamu orang Yahudi, kamu beriman dengan kitab Taurat saja, kitab lain kamu tak beramal. Kami tak macam kamu, orang Nasrani. Sebab kami ikut beriman dengan semua. Kamu tak macam kami, kamu beriman dengan Taurat dengan Injil saja. Tak beriman dengan Taurat, tak beriman dengan Quran dan kitab-kitab lain lagi. Begitu. Jadi kenapa kami berajak kepada mengikut kamu? Maksudnya begitulah. Jadi orang Yahudi dia ajak masuk agama Yahudi, beriman mengikut agama Yahudi. Maknanya kalau mengikut agama Yahudi, mengikut kitab Taurat saja. Sebab Yahudinya macam tu. Kalau mengikut orang Nasara, jadi orang Nasara, maka mereka beriman dengan kitab Injil saja, tak beriman dah dengan kitab-kitab yang lain. Maka kami orang mukmin, kami orang Islam, kami beriman dengan beriman dengan Allah, beriman dengan Quran yang diturun pada kami, kami beriman dengan suhuf-suhuf yang diturun pada Nabi Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak cucu.
kami beriman dengan apa dia? Kitab Taurat yang diturun pada Nabi Musa, kami beriman dengan kitab Injil yang diturun pada Nabi Isa, kami beriman dengan kitab Zabur yang diturun kepada Nabi Daud dan kitab-kitab yang lain lagi yang tak disebut nama dalam Quran, dan segala mukjizat yang berlaku pada Nabi Isa, Nabi Musa pun semua kami beriman ke semua. Begitu. Jadi sekarang kami tak payah mengikut kamu. Tak macam kamu lah. Kamu orang Yahudi beriman dengan Taurat saja. Kitab lain-lain, Quran, Injil tolak. Zabur mereka tolak. Tak semacam juga dengan orang Nasara. Mereka beriman dengan Injil saja, tak beriman dengan kitab-kitab yang lain. Taurat mereka tolak, tak beriman. Quran pun mereka tak beriman. Kitab-kitab lain pun tak beriman. Jadi kami ini dah di dalam jalan yang betul. Kamu di dalam jalan yang salah. Kenapa kami nak ikut kamu? Begitulah maksudnya. Itulah maksudnya. Tengok dia panjang tu jawapan dia. Tengok. Amanna billahi wa ma unzila ilaina, telah beriman oleh kami dengan Allah dan barang yang turun kepada kami daripada Quran. Wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Ya'qub wal asbab, dan barang yang diturun. Yani beriman juga kami dengan barang yang diturun kepada Nabi Ibrahim daripada suhuf yang 10. Jadi barang yang diturun kepada Nabi Ibrahim itu kena atas suhuf-suhuf yang 10, 10 buah, 10 suhuf, dan Nabi Ismail dan Nabi Ishaq dan Nabi Ya'qub dan segala anaknya. Dan kami wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, dan barang yang didatang akan kami, dan barang yang didatangkan akan Nabi Musa daripada Taurat dan Nabi Isa daripada Injil, dan barang yang didatang sekalian Nabi-Nabi daripada semuanya datang pada Allah Ta'ala semua. Daripada segala kitab dan mukjizat. Maknanya la nufarriqu baina ahadim minhum, tiada farak, tiada kami farak, maknanya tidak pilih kasih. Tak pilih, kami ambil semua, kami beriman dengan semua. Tiada farak antara seorang daripada mereka itu. Kami beriman dengan semua. Beriman dengan Nabi-Nabi semua. Tak macam kamu. Kamu beriman, kalau orang Yahudi beriman dengan Nabi Musa saja, tak beriman dengan Nabi lain. Tak macam orang Yahudi, orang Nasara beriman dengan Nabi Isa saja, tak beriman dengan Nabi lain. Jadi kami tak beza. Seperti mana tiada kami farak membezakan antara seorang daripada mereka itu Nabi-Nabi. Seperti ini, kami tak macam orang Yahudi. Itu seperti mana kami tak farak, tak beza, tak macam orang Yahudi membeza. Itu mana seperti ini, tak semacam orang Yahudi lah. Maksudnya begitu. Seperti, tak seperti, tak semacam dengan orang Yahudi lah kami ni. Sebab apa? Yahudi ni beriman dengan Taurat saja, tak beriman dengan Injil dan Quran dan lain-lain lagi. Dan seperti ini kami tak seperti orang Nasara beriman, sebab orang Nasara ni beriman dengan Injil saja, tak beriman dengan Taurat dan Quran dan lain-lain lagi. Jadi kami dah dalam jalanan yang betul, kami tak ikut kamu yang salah. Jadi maksudnya begitu. Jadi kita ni beriman ke semua dengan segala nabi-nabi dan segala kitab-kitab yang diturun, walaupun lain daripada Quran sekalipun, kami beriman ke semua. Beriman dengan nabi mana-mana nabi yang sebelum padanya. Beriman macam mana? Sungguh ada dibangkit Nabi Ismail, sungguh ada dibangkit Nabi Ishaq, Nabi Ya'qub, Nabi Musa, Nabi apa, kami beriman semua. Musa adalah salah seorang Rasulullah. Isa pun salah seorang, Nabi Daud, Nabi Sulaiman pun Rasulullah ke semua. Injil pun kitab yang diturun oleh Allah. Taurat pun kitab yang diturun oleh Allah. Suhuf Nabi Ibrahim pun diturun oleh Allah. Zabur pun diturun oleh Allah. Kami beriman macam tu semua. Lain-lain lagi pun kami beriman daripada Allah ke semua. Jadi orang Yahudi ni dia beriman dengan Nabi Musa saja. Kitab yang dia beriman dengan Taurat saja. Dia kata Quran bukan datang daripada Allah. Kita katanya Taurat datang daripada Allah. Dia katanya
Dia katanya Taurat datang daripada Allah. Quran bukan datang daripada Allah. Injil bukan daripada Allah. Kita ni apa dia? Quran daripada Allah. Buat iman dengan Quran. Taurat, Zabur, Injil, lain-lain lagi daripada Allah Ta'ala semua. Itu beza kita dengan dia. Jadi kita ni tak beza. Mana-mana Nabi pun kita beriman dengan semua. Dengan secara tafsir, dengan secara ijmal. Dengan secara tafsir, 25 orang Nabi kita beriman dengan semua. Beriman, percaya Nabi Adam seorang Rasul, Nabi Idris seorang Rasul. Kita beriman gitu kan. Taurat kitab yang diturun oleh Allah. Injil kitab yang diturun oleh Allah. Itu kita beriman dengan Nabi-Nabi yang dulu dengan kitab-kitab. Tapi pasal beramal, mengikut, kita tak ikutlah Nabi dulu. Kita ikut Nabi Muhammad, syariat Nabi Muhammad. Kita beramal dengan yang diajar oleh Quran, tak mengikut ajaran kitab Taurat. Pasal beriman tu. Kalau mengikut pada amalan, nak semayang, ikut cara-cara yang diajar oleh Nabi Muhammad, tak ikut cara Nabi dulu. Kita nak nak semayang mengikut yang diajar oleh Quran. Gitu. Nak buat amal ibadat ikut cara ibadat yang diajar oleh Nabi Muhammad. Ikut cara yang diajar oleh Quran. Kita tak semayang mengikut cara umat Nabi dulu. Itu masalah mengikut pada amalan, nisbah beriman tu semua. Kalau tak beriman macam mana? Musa bukan Rasul. Macam orang Yahudi dia kata Muhammad bukan Rasul. Tu. Jadi kita beriman dengan semua. Kalau tanya 25 orang semua, 25 orang tu ialah Rasulullah ke semua. Tapi orang Yahudi dia kata Rasulullah yang dia terima kata jadi Rasulullah tu Isa seorang. Yang lain Muhammad bukan Rasul. Walaupun dia kata Ibrahim pun Rasulullah, Ishak, Yaqub pun Rasulullah, tapi Nabi Muhammad bukan Rasul di sisi mereka. Maknanya mereka tak sumuakan, tak beriman dengan semua. Maka kita maklum beriman dengan semua Rasul, jangan talak keluar mana-mana seorang. Kalau beriman contohnya kita ni kalau beriman dengan semua Rasul, malaikat seorang Nabi, kita katanya apa dia? Nabi Ilyas bukan Rasulullah. Itu pun dah kufur juga. Salah juga. Kalau katanya semua 24 orang tu Rasul semua. Malaikat Ilyas seorang bukan Rasul. Yang sebut dalam Quran. Maka itu dah salah. Maka orang Yahudi walaupun dia percaya, tanya dia Ibrahim tu Rasulullah atau tidak, memang dia jawabnya begitu. Yaqub, Ishak pun Rasulullah. Tapi yang dia tak lepas dia mana? Nabi Muhammad bukan Rasul. Jadi kita yang betulnya semua kita beriman semua. Nama-nama Rasul yang disebut dalam Quran, kita beriman kata mereka yang inilah Rasul kesemuanya. Sebab Allah Ta'ala sebutkan nama mereka dalam Rasul. Dan ada beberapa banyak lagi Rasul yang Allah Ta'ala tak sebut dalam Quran. Kita kena percayanya begitu. Kita beriman kata ada ramai lagi Rasul-Rasul yang Allah Ta'ala tak sebut nama mereka dalam Quran. Tetapi yang sebut nama dalam Quran, kita mesti kena kenal seorang-seorang. Mesti kena beriman seorang. Yang ni pun Rasul, yang ni pun Rasul. Itu pasal beriman. Kitab pun begitu juga. Kitab yang mana Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kita beriman semua. Ini kitab Allah yang diturun pada Nabi ni. Ini kitab Allah yang diturun. Tak macam orang Yahudi, dia tak terima kata Quran kitab yang diturun oleh Allah. Kita ke semua. Itu berbezanya. Itu pasal beriman. Pasal mengikut syariat tu kita tentu dengan Quran, tentu dengan Nabi Muhammad lah. Pasal mengikut syariat, kita tak mengikutlah syariat Nabi dulu-dulu. Kita tak mengikutlah syariat Nabi Daud. Dalam kitab Taurat, kitab Zabur, kita tak ikutlah syariat mereka. Kalau ikut syariat mereka, salahlah kita ni. Sebab setengah syariat Nabi dulu, khinzir tak najis. Kalau setuh khinzir tak basuh 7 kali. Kita tak macam tu. Kita mengikut syariat Nabi Muhammad. Kalau setuh khinzir, kita basuh 7 kali. Macam apa begitu? Kita mengikut syariat Nabi Muhammad. Kita solat 5 waktu. Salah satunya zuhur, kita solat bentuknya 4 rakaat. 1 rakaat kita buat begini. Ada rukun, ada cara dia.
Kita tak ikut sembahyang Nabi dulu-dulu. Sebab tak kena pula. Begitu. Jadi maknanya pasal mengikut syariat, simpan kepada Quran, simpan kepada Nabi Muhammad saja. Jadi Nabi lain, kitab lain, kita tak ikut. Ajaran syariat tu tak ikut. Maknanya bab syariat, bab syariat, bab amalan ni, kita ikut cara yang disebut oleh Quran, jadi yang disampaikan oleh Nabi Muhammad saja. Maknanya cara ibadat yang disebut dalam kitab Taurat, kita tak ikut. Kita tak ikut. Syariat Nabi dulu kita tak ikut. Dalam keadaan kita tak ikut, tapi ingat kata yang ni Allah Ta'ala turun pada mereka. Nak begitu. Jadi kita ikut tak syariat Nabi Musa, kita tak ikut. Tapi kita percaya, kita yakin kata Nabi Isa ni Rasulullah juga. Tapi syariat dia kita tak ikutlah sebab kita ikut syariat Nabi Muhammad saja. Itu berbeza. Tapi kalau tanya, kau tak ikut, kau tak percaya kau dia Rasul ke? Bukan. Kita percaya kata dia Rasulullah. Lagi pulanya, putus kejap kata dia Rasulullah. Tapi cara amalan dia kita tak ikut. Kita ikut cara amalan yang diajar oleh Nabi Muhammad. Macam ni lah kalau nak kiranya. Kalau kita nak kiranya, kita dalam bab mazhab ni, kita mengikut cara mazhab Imam Syafi'i. Sembahyang ikut cara Imam Syafi'i. Ambil wuduk ikut cara yang diajar oleh Imam Syafi'i. Maka kita ikut ke tidak mazhab Hanafi, Hanbali, Maliki, mazhab tiga mazhab lagi kita ikut ke tidak? Jawabnya kita tak ikut. Kita tak ikut tu bukan pasal kita tolak kata dia bukan orang alim. Abu Hanifah orang alim besar. Abu Hanifah orang alim besar. Hanafi, Maliki pun sama. Orang alim besar hebat macam Imam Syafi'i juga. Tapi tak tahulah siapa dia lebih tu. Imam Syafi'i lebih ke Imam Abu Hanifah lebih. Tapi hebat sama hebat. Tapi kita ikut Syafi'i saja, kita tak ikut Abu Hanifah. Kita tak ikut Imam Abu Hanifah, bukan kita tolak kata dia bukan orang alim. Kita mengaku sepenuh pengakuan kita Abu Hanifah adalah orang alim macam Imam Syafi'i juga. Tapi kita mengikut Syafi'i. Kita tak ikutlah Abu Hanifah. Macam tu. Tapi kita bukan kata Abu Hanifah ni bukan orang semacam bukan orang mujtahid mutlak. Tak ada mazhab dia, bukan. Dia satu mazhab. Dia orang alim, dia pun peringkat sama dengan peringkat Imam Syafi'i, tapi kita ikut ikut mazhab Syafi'i. Begitulah. Maknanya kita mengikut syariat Nabi Muhammad, bukan kita kata Musa, Isa tu, Nabi Musa, Nabi Isa tu bukan Rasul, bukan dia begitu. Kita amal dengan ajaran yang dia ajar, cara-cara amal ibadat apa semua, kita beramal mengikut yang diajar oleh Nabi Muhammad, tak ikut apa yang diajar oleh Nabi Musa. Kita ikut cara yang diajar oleh Quran, tak ikut cara yang diajar oleh kitab Taurat. Gitu. Itu cara beramal. Tapi beriman kita percaya Taurat yang Allah Ta'ala turun. Injil pun yang Allah Ta'ala turun. Musa, Isa, Nabi ke semua. Rasulullah ke semua. Tapi syariat dia kita tak ikut. Ikut syariat tu tentu dengan Quran, dengan Nabi Muhammad. Beriman dengan kesemua Nabi dan kitab. Masalah kita berbeza. Lepas tu satu benda nak jaga di sini yang katanya wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbab. Jadi di sini tu maknanya ma unzila ila Ibrahim, maknanya suhuf-suhuf yang diturun kepada Nabi Ibrahim. Lepas tu disambung dan Ismail dan Ishaq dan Yaqub dan asbab. Jadi bukan maksud kata suhuf diturun pada Nabi Ibrahim dan diturun pada Nabi Ismail pula, dan ada suhuf yang diturun pada Nabi Ishaq, Nabi Yaqub dan anak cucu seperti Nabi Yusuf. Bukan maksudnya begitu. Jadi dia begini. Maksudnya suhuf yang 10 tu turun kepada Nabi Ibrahim. Apabila diturun pada Nabi Ibrahim, lepas tu suhuf yang 10 itu Nabi Ibrahim menyampai kepada Nabi Ismail, Nabi Ibrahim menyampai kepada anaknya Nabi Ishaq. Jadi Nabi Ismail, Nabi Ishaq beramal dengan suhuf yang diturun oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Jadi maknanya Nabi Ismail ada suhuf tersendiri ke tidak? Tak ada. Nabi Ishaq ada suhuf yang sendiri ke tidak? Jawabnya tak ada.
dia pakai suhuf Nabi Ibrahim. Dan Nabi Yaqub pun sama. Sebab kenapa sebut anak Nabi Ishak saja? Sebab Nabi Ismail tak ada anak yang jadi rasul. Nabi Ismail tak ada anak cucu yang jadi rasul, tak ada. Kosong sampai Nabi Muhammad. Kan? Tapi yang sebelah balik Ishak ni dia bersambung-sambung. Maknanya lepas pada Ishak ada Yaqub jadi rasul, lepas pada Nabi Yaqub tu satu generasi tu rasul tak putus, nabi jadi tak putus. Tapi semuanya Nabi Yaqub beramal, Nabi Yaqub tidak diturun suhuf yang tertentu untuk Nabi Yaqub, tak ada. Hanya Nabi Yaqub beramal dengan suhuf Nabi Ibrahim itulah. Dan anak cucu Nabi Yaqub yang sebelum nak sampai masa Nabi Musa, anak cucu Nabi Yaqub belum nak sampai kepada generasi Nabi Musa, maka beramal dengan suhuf Nabi Ibrahim semua. Begitu. Beramal dengan suhuf Nabi Ibrahim ke semua. Maka lalu tu, tapi kalau kita kiranya suhuf yang 10 tu turun pada Nabi Ibrahim saja. Nabi Ishak, Nabi Ismail, Nabi Yaqub ada suhuf yang tersendiri ke tidak? Jawabnya tidak ada. Hanya gunung yang Nabi Ibrahim. Tapi dengan sebab katanya suhuf diturun pada Nabi Ibrahim dan turun pada, dan dipesakai pada Nabi Ibrahim dan Nabi Ishak, dan dipesakai kepada Nabi Yaqub dan dipesakai kepada cucu-cucu, anak cucu bagi Nabi Yaqub, maka itu Allah Ta'ala kata diturun pada Nabi Ibrahim dan Ismail, Ishak, Yaqub dan anak cucu. Padahal bukan kitab lain, bekas buah itulah. Suhuf yang 10 itulah awalnya turun pada Nabi Ibrahim, dipesakai pada Nabi Ismail dan Nabi Ishak. Jadi pecah ada dua. Jadi maknanya jadi mana Nabi Ismail beramal dengan syariat Nabi Ibrahim, dengan suhuf yang diturun oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Ishak pun begitu. Turun pula kepada Nabi Yaqub, turun pula kepada anak-anak cucu mereka, anak cucu Nabi Yaqub. Sehingga datang Nabi Musa, turun kitab lain. Apa dia? Kitab Taurat. Kenapa begitu? Tapi kat celah tu boleh jadi ada lah, tapi Allah Ta'ala tak cerita. Tapi maknanya kebanyakan rasul-rasul yang selepas pada Nabi Ibrahim beramal dengan syariat Nabi Ibrahim, beramal dengan suhuf yang 10 yang diturun kepada Nabi Ibrahim. Begitulah. Maka tu panjang jawapan dia. Maka nampaknya untuk hari ini kita akhir setakat ni. Katanya fa in amanu bimisli ma amantum faqad tadaw. Jadi cerita tu belum habis lagi. Jawapan yang diajar oleh Allah Ta'ala kepada orang mukmin, jawab kepada orang Yahudi dan Nasrani. Lepas tu fa in amanu bimisli ma amantum, insya-Allah minggu depan kita sambung. Ingat kata ini cerita pun sama lagi. Sikit lagi. Wa nahnu lahu muslimun, itu belum baca lagi ya. Wa nahnu lahu muslimun, dan kami baginya Islam sekalian. Ini dan kami Islam sekalian. Mana terima. Dan kami terima baginya, dan kami Islam sekalian baginya. Dan kami maknanya beriman, begitulah. Kami beriman, kami terima baginya, bagi apa dia? Lahu tu rajak kepada ahad minhum. Baginya, bagi seorang daripada mereka itu. Maknanya semua mereka itu rasul-rasul yang disebut belum pada rasul-rasul yang datang sebelum pada Nabi Muhammad, dan kitab-kitab yang diturun kepada nabi-nabi yang belum pada Quran, yang dulu pada Quran, kami ikut ke semua. Maknanya kami terima ke semua, kami beriman ke semua. Kami tidak membarak, membagi pada beriman. Semuanya kami beriman semua. Begitu. Jadi wa nahnu lahu muslimun. Wa nahnu lahu muslimun. Jadi maknanya kami beriman dengan semua, kami tak farak. Begitulah. Itu maknanya dan kami baginya, bagi seorang daripada mereka itu
Islam sekalian. Mana ikut semua. Apa namanya? Beriman, percaya ke semua. Begitulah. Jadi maknanya bukan pilih kasih, pilih beriman tu tak lah. Beriman dengan semua, dengan rasul-rasul yang dulu dan kitab-kitab yang kitab-kitab suhuf-suhuf, mukjizat yang berlaku. Mukjizat yang berlaku pada nabi-nabi dulu, pada Nabi Muhammad, kami beriman ke semua kitab-kitab yang diturun kepada kitab-kitab suhuf-suhuf yang diturun pada nabi-nabi belum pada Nabi Muhammad, belum pada Quran, kami beriman ke semua. Rasul-rasul, nabi-nabi yang belum pada Nabi Muhammad, kami beriman ke semua. Itu mana? Dan kami baginya Islam sekalian. Maksudnya begitu. Fa in amanu bimisli ma amantum faqad ihtadaw. Wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين